Kumpulan pertama jemaah haji Malaysia seramai 414 orang selamat tiba di tanah air kira-kira 4.55 minit pagi tadi menaiki pesawat Flynas XY9003 dari lapangan terbang antarabangsa King Abdul Aziz Jeddah. Menyambut ketibaan mereka, Timbalan Ketua Pegawai Eksekutif Tabung Haji, Datuk Badlisha Abdul Ghani dan Barisan Pengurusan Kanan TH. Menurut Datuk Badlisha, keseluruhan operasi haji tahun ini berjalan lancar tanpa sebarang masalah besar. Sebanyak 119 penerbangan akan terlibat sepanjang fasa penerbangan balik dijangka berakhir pada 5 Oktober ini. Alhamdulillah pada tahun ini tiada insiden besar yang berlaku sepanjang musim haji tahun ini. Benda-benda yang kecil tu tak ada masalah sangatlah. Saya bagi pihak Tabung Haji dan juga Kerajaan Malaysia mengucapkan ribuan terima kasih kepada Kerajaan Arab Saudi dan juga Embassy Saudi Arabia. Katanya 4 daripada 30,200 jemaah tidak dapat menyempurnakan rukun Islam kelima itu kerana koma. Namun, beliau memberi jaminan mereka akan diberi keutamaan untuk menunaikan ibadah haji tahun depan jika kesihatan mereka mengizinkan. Tahun ini, seramai 37 jemaah haji meninggal dunia dan 16 daripada mereka sempat menyelesaikan keseluruhan ibadat haji.